Abang Latif duduk dengan Wan tu sampai ke petang lah. Yeah.
Ah, tahan lu kata. Cepat-cepat pas, cepat pas. Buka, buka, buka. Okey, untuk maklumat tuan-tuan, pengurus dan ajurasi semua, majlis perasmian kita akan diajak ke depan sikit dalam lebih kurang pukul 10.30. Jadi, perlawanan seterusnya akan diteruskan. Walaupun dalam jadual, kita akan berhenti pada pukul 9.30 pagi. Jadi, game akan diteruskan sebab pihak VIP yang akan datang buat perasmian ada kesulitan sikit pada pagi ini. Jadi, majlis yang kita rancang pada 9.30, kita akan teruskan dengan kejohanan kita pada pagi ini. Dan kita akan teruskan kejohanan tidak mengikut jam yang kita tulis di dalam jadual tadi. Saya ulang suara. Majlis perasmian akan dianjak ke depan sikit, lebih kurang dalam pukul 10.30. Jadi kejohanan pada pagi ini akan diteruskan. Sensitif perlawanan akan mengikut bilangan perlawanan, bukan ikut pada masa yang tertera dalam jadual yang diedarkan kepada tuan-tuan. Harap maklum. Sekian, terima kasih. Thank you.
Okay, shoot, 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 Akil. Okay.